Polis menjalankan pemeriksaan terhadap sebuah kilang yang dipercayai terlibat dalam pemukusan dan pengedaran stokin yang tertera kalimah Allah di KK Supermart Cawangan Bandar Sarawak Petaling Jaya. Semua institusi pendidikan di bawah Kementerian Pendidikan diminta untuk memberi pertimbangan kebenaran khas kepada murid, guru dan anggota kumpulan pelaksana memakai pakaian sukan yang sopan semasa cuaca panas. Proses dokumentasi, penilaian taktikal dan tempoh kelulusan lesen berisiko seperti pusat hiburan, kilang dan tadika dipendekkan kepada maksimum 14 hari bekerja berbanding 32 hari sebelum ini. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.